<تسجيل> أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي <أحن> anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyima was salatu was salamu ala muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba' alhamdulillah segala puji bagi Allah kita sekarang berada pada hari-hari yang terbaik di dunia dalam setahun 10 terawal Zulhijjah boleh jadi kita berkali-kali mendengar Pengisian terkira tentang hari-hari terbaik di dunia ni. Uh, walau bagaimanapun kita nak ulang lagi dan lagi mendengar tentang hari-hari terbaik Zulhijjah, dan saya juga akan highlightkan bagaimana ada kisah kekeluargaan yang Allah uh, angkat di sebalik hari-hari yang kita lalui dalam bulan Zulhijjah ini. Terutamanya 10 terawal Zulhijjah Sebelum tu saya ucapkan terima kasih kepada pihak Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Jadi asbab kita pada pagi yang berkat ini Subhanallah Pagi Jumaat Pada bulan Zulhijjah Di 10 yang terawal Allahu Rabbi Ya yeah. Kita sangat nak panjatkan kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla sebab Allah masih ilhamkan kita slot in masa untuk majlis ilmu. Kita nak tunjukkan kepada Allah bukti keimanan kita. Apa yang Allah beritakan dalam al-Quran, dalam as-sunnah, kita rebut sungguh-sungguh. Ha, kita mohon pada Allah hati yang bersih sekarang ni, hati yang nak Allah, nak keredaan Allah. Dalam al-Quran Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman A'udzu billahi minasyaitanir rajim fa lam mazaghu azaghallahu qulubahum Siapa yang hatinya a uh, zaru ni boleh kita terjemah sebagai senget senget hati dia senget senget ke mana a uh, siapa yang hatinya senget ke arah nak Uh, keburkaan Allah Dosa, maksiat, keingkaran uh, Kalau nak sangat nah, Ambil lah api neraka ni uh, Ibarat gitulah maksud dia Ya, yeah? uh, Kalau hati kita lurus Kita nak kepada Allah Nak kepada keimanan Dan hati tu Kalau ada peluang je Peluang untuk beriman Peluang untuk dibebaskan dari api neraka Peluang untuk diampunkan dosa uh, Dia rebut sungguh-sungguh Antara bukti keimanan tu Kita rebut peluang Di 10 terawal Zulhijjah ini ya Dengan suluhan ilmu Kita nak memperbanyakkan uh, Memuji Allah uh, Bersyukur kepada Allah Bertakbir membesarkan Allah Dan beruntunglah bagi siapa yang Allah hidayahkan kepada dia Daripada 1 hingga 9 Zulhijjah Dia memang dah pasang azam niat Dah start dah puasa dia Uh, siapa tak mampu daripada satu uh, Zulhijjah Tak apa Dia boleh ambil selang seli Macam puasa Nabi Dawud uh, Ataupun tak mampu juga selang seli Ambil lah Isnin Khamis uh, Tak mampu juga Isnin Khamis Ambil lah ni hari ni Masya Allah Kau belum sarapan lagi tu uh, Niat puasa Puasa sunat Ya yeah. Kalau yang dah bersahur Masya Allah Memang rezeki besar dari Allah ya ada keberkatan dalam sahur subhanallah jadi kita ambil lah 8 9 tak mampu juga 8 9 ni hari ni hari tarwiyah ya tak mampu juga ambil hari tarwiyah ambil lah esok hari ke sembilan hari arafah Diberitakan dalam hadis Nabi sallallahu wasallam Allah nak ampunkan kita dosa sampai 2 tahun. 2 tahun tu lebih kurang 700 hari. Kita dah banyak kan leka lalai Solat yang kita lewatkan Solat yang tak khusyuk uh, Bukan uh, Sekadar buat maksiat saja Buat ketaatan pun banyaknya lah Kelekaan kita Banyaknya dosa kecil yang kita duduk kumpul ni Ya yeah. Kita minta ampun kepada Allah Kita rebut sungguh-sungguh Peluang diampunkan dosa sampai 2 tahun 700 hari dan bila kita settle atas dunia ini dengan Allah kita settle sesama manusia pun kita settle insya Allah ini peluang untuk kita terlepas terus dari azab kubur seakan orang yang pulang pada Allah dalam keadaan bersih tak ada dosa ha. dan uh, tak perlu lagi untuk diubati penyakit rohani kita itu dengan bakaran azab jahannam Sebab settle awal-awal dekat dunia Dengan istighfar Dengan merebut peluang Allah ampun dosa kita rebut Ni Allah nak ampun dosa sampai 2 tahun Tahun sebelum dan sesudah Ya Allah Ya Rabbi Esok ni Hidayahkanlah kami Ya Allah Bimbing kami Ya Allah La hawla wa la illa billah uh, kita nak rebut sungguh-sungguh peluang ni ya dengan ilmu insyaallah kita ada kekuatan untuk amal Allahu Akbar Jadi semua yang saya mulakan uh, Kita juga nak merenung Bagaimana ada kisah kekeluargaan Yang Allah Subhanahu Wa Taala Angkat Ya dalam peristiwa yang kita sedang lalui sekarang ini Kita menghampiri kepada Aidul Adha Kita akan menjalankan ibadah korban Bagi yang Allah pilih menunaikan ibadah uh, fardu haji ha, Subhanallah Kita mensyukuri ya Kita pun nak doa pada Allah Kita akan menjejaki mereka Mudah-mudahan InsyaAllah Kita nak pandang dengan pandangan hati yang bersih Bukan dengki, bukan tak puas hati ya, tak, Tapi bersih hati syukurnya Bila kita bersyukur Melihat nikmat yang ada pada orang lain Aa, Nikmat siapa yang dapat Buat haji tahun ni ya, Haji Akbar Hari Arafah jatuh pada hari Jumaat di sana kita nak syukur sekali insyaallah Allah tambah nikmat kita ha, tak mesti nikmat tu kita yang dapat nikmat yang orang lain dapat pun kita syukur sekali sebab kita nak bersihkan hati kita dan kita nak Allah pun menambah nikmat kita insyaallah tiba masa Allah kasihan kat kita Allah akan uh, jemput kita sama-sama mudah-mudahan Okey, seterusnya semua yang saya muliakan, ya. Kita nak melihat kisah kekeluargaan yang ada. Uh, yang nak kita contohi supaya kita tak melupakan keluarga kita. Kita jalankan ibadah ini bersama dengan membina hubungan dengan Allah. Ya, dan masa yang sama keluarga pun kita sangat jaga. Sebagaimana Allah mensyukuri keluarga Ibrahim. Disebut keluarga Ibrahim ni Ah, ada anak, ada isteri. Ah, sampaikan dalam solat kita kita sebut apa? Kama sallai ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ah, siapa yang berselawat dan ucap salam kepada Nabi Ibrahim dan ahli keluarganya? Kita semua umat Islam ni diajar untuk ucap salam dalam solat kita. Ya, subhanallah. Mari kita renung sejenak kisah-kisah keluarga yang ada dalam kisah Nabi Ibrahim AS. Antaranya kisah bonda kita Siti Hajar AS. Uh, siapa suaminya? Subhanallah Ibrahim Al-Khalil. Siapa anaknya? Subhanallah Nabi Ismail yang sangat taat, sangat patuh Allahu Akbar. Jadi kita nak belajar tip pendidikan anak daripada Siti Hajar ni. Bagaimana beliau sebagai seorang yang terpaksa berjauhan dengan suami, ya kerana mematuhi perintah Allah, seakan jadi single mother lah. Ha, single mother ni tak mesti bercerai. Ha, ada juga yang terpaksa berjauhan. Ada juga yang sebab suami dia tinggal bukan bercerai tinggal gantung tak bertali ah, macam-macam kes dalam masyarakat kita ah, kita nak memujuk diri kita ah, nak memujuk ah, ujian yang Allah beri kepada kita itu ah, dengan melihat ketabahan single mother ah, Siti Hajar Alihassalam dalam membesarkan seorang anak Yang mana anak tu tetap membesar menjadi seorang yang soleh seorang yang baik fizikalnya, rohaninya, mentalnya, seorang yang sangat taat, seorang yang sangat mencintai ibu bapanya, seorang yang sangat menyuruh kepada solat dan menunaikan zakat. Ha, ini diceritakan dalam Al-Quran. Jadi apa sebenarnya kekuatan yang ada pada Siti Hajar ini? Apa kemahiran yang telah beliau bina dari awal sehinggakan Allah sendiri memuji beliau yang termasuk dalam keluarga Ibrahim. Ha, dalam surah Al-Mumtahanah ayat yang keempat Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman mafhumnya sungguh telah ada suri teladan yang baik bagimu pada Ibrahim dan orang-orang yang bersama dengannya. Ha, keluarganya yang terdekat. Sebab zaman tu bukan ramai orang beriman sangat pun. Ya, Allahu Akbar. Antara yang paling teguh keimanannya adalah orang-orang yang bersama dengan Nabi Ibrahim, ahli keluarganya. Ya, Nabi Ibrahim ni Allah rezekikan isterinya soleha, anaknya pun anak-anak yang soleh, masya-Allah subhanallah. Jadi kita nak ambil iktibar daripada keluarga ni. Ya, bagaimana nak mempersiapkan generasi yang soleh, nak ada karakter yang penuh pengorbanan dan keikhlasan. Apa sebenarnya yang telah dipersiapkan Okey kita melihat kepada uh, Bonda kita Hajar uh, Apa asal-usul beliau uh, Sejak beliau ni belum dapat Islam lagi Belum dapat hidayah lagi Beliau memang seorang yang telah mempersiapkan diri dengan Skill Dengan kemahiran-kemahiran uh, Menurut buku Hajar Perempuan Pilihan Langit Uh, buku ni merujuk kepada banyak kitab-kitab tafsir Saya juga merujuk kepada kitab Sahihul Qasasil Quran oleh Dr. Hamid Ahmad Al-Tahir Berdasarkan riwayat-riwayat sahih dan diperkaya hikmah di sebalik kisah uh, Saya merujuk kepada uh, dua kitab ni uh, Antara yang disebutkan dalam kitab Hajar Perempuan Pilihan Langit Dia kata Hajar ni asalnya puteri raja Bukan calang orang bukan calang-calang ni puteri raja ya lepas tu menjadi budak ataupun hamba ha, sebelum dia jadi budak atau hamba tu dia biasa ikut ayah dia pergi kampung-kampung selesaikan urusan masyarakat Lepas tu beliau siapkan diri dengan ilmu Sampaikan beliau menjadi orang yang pandai menulis dengan pena Pada saat pendidikan bukanlah menjadi prioriti masyarakat zaman tu ya Tak ramai pun boleh menulis Tapi beliau pandai tulis dengan pena Lepas tu beliau siapkan diri dengan kemahiran kecerdasan linguistik ataupun public speaking. Subhanallah. Dan hajar ini asal daripada perkataan Haza ajarikum. Aa, ini imbalan kamu. Itu maksud hajar. Aa, beliau ni dari suku Qibati Mesir. Anak raja yang asalnya daripada keturunan para Nabi dalam Islam Macam Nabi Saleh ha, Keturunan baik-baik Siti Hajar Dan ada riwayat lain kata Siti Hajar ini asalnya puteri Raja Sana'a Yang negerinya ditakluk oleh Raja Mesir yang kejam yang zalim Yang kita tahu Raja Mesir ni pantang tengok perempuan cantik ha, Dia nak perempuan cantik Lepas tu ayah kepada Siti Hajar ni dibunuh oleh Fir'aun pada zaman tu Sebab Fir'aun ni bukan zaman Nabi Musa je ya, Raja-raja dekat Mesir tu semua kita panggil Fir'aun Rakyatnya dijadikan budak termasuklah Siti Hajar ni Aa, Dijadikan hamba Aa, Sebenarnya Siti Hajar ni asalnya asal daripada bangsawan Sebab tu bila beliau dijadikan hamba ataupun budak Beliau ni dilayan berbeza sikit berbanding hamba-hamba ataupun budak-budak yang lain. Ha sebab apa? Sebab asalnya seorang bangsawan. Jadi tugasan job scope beliau tu lebih kepada melayan para bangsawan, orang-orang besar. Sebab beliau pun penuh dengan skill tadi tu. Public speaking bagus, ya, berpendidikan. Ha jadi itu asal usul bonda kita Siti Hajar. Ha, sehinggalah Uh, sehinggalah Allah nak selamatkan beliau Daripada uh, Dunia diperhamba abdikan tu Ya yeah? Datanglah Nabi Ibrahim alaihissalam Keluarga Nabi Ibrahim ini Yang asalnya uh, Nak pergi ke Syam Ya yeah? uh, Asalnya nak pindah daripada Iraq Babylonia tu Nak pergi ke Ke Syam Haa uh. Sebab dekat Iraq, dekat uh, Babylonia tu Nabi Ibrahim AS dah hadapi terlalu banyak dugaan Ya Nak dibakar dalam api Dia ancam raja Yang zalim Ya Cuba nak dakwah ayahnya Ayahnya sendiri pun menentang uh, macam macamlah dugaan berlaku kat situ Tapi dengan izin Allah Api yang panas tak mampu membakar Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim makinlah bertambah keimanannya ya? Beliau tengok sendiri bagaimana uh, Bukti Bukti yang Allah tu maha Mematikan, menghidupkan Macam mana burung-burung Yang telah disembelih, dicincang Tapi boleh hidup balik uh, Itu kisah Nabi Ibrahim lah Secara ringkas uh, Beliau lepas hadapi dunia yang sangat mencabar Dekat Iraq tu Beliau nak pindah ke Syam Beliau singgah dulu di Mesir bila singgah di Mesir, orang dapat tahu yang Nabi Ibrahim ni datang bawa isteri yang terlalu cantik. Bawa seorang wanita yang terlalu cantik. Orang pun pergi mengadulah dekat raja. Ha, dia kata wahai raja, ada seorang ni datang, isterinya apa ni, ada bersamanya wanita yang terlalu cantik. Wanita macam ni layak untuk engkau saja wahai raja. Lalu raja ni pun tanya, dia hantar utusan dia tanya. Uh, siapa wanita tu Kalau dia tahu isteri Dia akan bunuh terus Nabi Ibrahim Sebab dia nak rampas isteri Tapi dia tanya dulu uh, Nabi Ibrahim pun terpaksalah Mempertimbangkan antara uh, maslahat menjaga nyawa Dengan uh, terpaksa Untuk berhelah dulu So Nabi Ibrahim kata ini saudariku uh, Cakap secara umum Saudariku, saudari se-Islam um, Lalu Nabi Ibrahim pun pakatlah dengan isteri dia. Aa, jangan kamu jawab lain pula nak bagi selaras ni jawapan. Aa, bila macam tu raja pun tak bunuhlah Nabi Ibrahim. Raja ambil saja wanita yang bersama dengan Nabi Ibrahim tu. Raja cuba nak menodai Siti Sarah. Tapi dengan izin Allah Siti Sarah ni dia ada senjata doa, senjata solat. Dia doa sungguh-sungguh pada Allah Lalu raja yang zalim tak mampu nak menoda'i Sarah. Sampai empat kali, tiga kali dia cuba tak mampu. Dia jadi lumpuh. Sehingga dia terpaksa minta pada Sarah untuk doa balik. Kepada Allah. Dan Siti Sarah pun doa. Bila doa tu, dia sembuh balik. Uh, sebab Siti Sarah pun dia fikirkan masalah. Dan mudarat takut nanti orang kata dia pula pergi bunuh raja tu. Pergi buat mudarat kat raja tu. Sebab tu dia terpaksa doakan raja tu sembuh balik. Ha, dan jeringkaskan cerita. Akhirnya raja pun menghadiahkan Siti Hajar, alaihissalam dalam keluarga ni. Ha, Rupa-rupanya doa Nabi Ibrahim yang Nabi Ibrahim panjatkan sungguh-sungguh nak anak nak anak. Ya Allah makbulkan dengan cara ni. Siti Hajar, ya diminta oleh Siti Sarah, ha, dicadangkan. Uh, oleh Siti Sarah kepada suaminya Untuk kahwinlah dengan Siti Hajar ni Sebab dia kesian tengok suami Terlalu nakkan anak Dan Allah uji pula Ya yeah, Memang mencabar alam poligami ni uh, Allah uji sampai tahap uh, Siti Hajar bila mengandung Dia terpaksa pakai ikat pinggang Disebut dalam hadis Wanita pertama yang pakai ikat pinggang Adalah Siti Hajar Sebab dia nak sembunyikan kehamilannya Daripada Siti Sarah Siti Sarah jadi sangat cemburu. Sebab tu Nabi Ibrahim pun berusaha untuk jaga hati Siti Sarah ni. Dia fikir macam-macam fikir. Sampai Allah wahyukan, Allah ilhamkanlah kepada Nabi Ibrahim untuk bawa jauh Siti Hajar daripada Siti Sarah. Dan itu pun memang permintaan Siti Sarah. Allah ni maha lah mensyukuri, menghargai semua sebenarnya. Allah juga menghargai Siti Sarah yang setia dari awal, menyokong perjuangan. Wanita yang terlalu cantik ini sangatlah patuh dan takwa kepada Tuhannya. Allah raikan kecemburuannya yang fitrah tu. Allah pun bagi hadiah, dia pun dapat anak akhirnya. Bila datang malaikat. Allahuakbar Jadi, kita tahu yang perjalanan ribuan kilometer daripada Palestin, uh, daripada bumi Syam uh, ke Mekah tu memang sangat mencabar. Uh, Nabi Ibrahim bawa Siti Hajar ya pergi lalui perjalanan yang panjang tu bersama baby kecil saya tak boleh nak bayang betapa susahnya sukarnya Subhanallah tapi itulah yang melatih ketabahan kecekalan hati mengangkat mereka tinggi-tinggi di sisi Allah dan antara kemuliaan nabi Ibrahim alaihissalam ni beliau seorang nabi yang sangat banyak memanjatkan doa sebab tu doa-doa hebat yang kita jumpa dalam Quran ya, banyak datang daripada Nabi Ibrahim AS ni untuk kita jadikan inspirasi kita. Antara doanya, dia nak keturunannya mendirikan solat. Pentingnya solat tu. Sampai Allah syukuri dalam solat kita pun kita sebut nama Nabi Ibrahim. Dan senjata yang selalu beliau hunuskan adalah doa dan solat. Doa, solat, doa, solat. Sendiri maksudnya adalah ad-doa uh, doa permohonan kita kepada Allah Azza wa Jalla dan manasik haji ambil pengajaran daripada kisah Siti Hajar mencari-cari air ke sini dari sofa ke marwah sofa ke marwah sampai tujuh kali cari air untuk baby dia Allah hargai jadi sebahagian daripada manasik haji kita semua ada kisah keluarga rupanya di sebalik tu Uh, kita ambil ibrah ni kita jangan sesia-siakan seorang pun di kalangan ahli keluarga kita Allah sangatlah mensyukuri dan menghargai siapa yang buat baik pada ahli keluarga ni ya kita mungkin terpaksa korban kadang, -kadang tak cukup tidur uh, si suami kerja keras cari nafkah nak nafkahi anaknya Isterinya dia Allahuakbar Allah Maha mensyukuri Allah Maha menghargai jadi semua yang saya muliakan Moga-moga dengan datangnya... Uh, Zulhijjah... Sepuluh Zulhijjah... Tahun ini... Uh, kita lebih baik dengan Allah... Kita banyak panjatkan doa kepada Allah... Kita lebih... Uh, berkasih sayang dengan keluarga kita... Uh, jangan sampai kita ni... Sibuk dakwah, sibuk ibadah... Tapi keluarga terabai... Sedangkan Allah mensyukuri... Nabi Ibrahim AS dan juga... Ali Ali Ibrahim keluarga beliau tunjukkan keluarga tu penting orang yang bersama dengan kita ni penting Aa, kita kena do something untuk mereka ni subhanallah jadi kita ambil Ibrahim juga ya bagaimana uh, pisau yang tajam tak mampu untuk melukai Ismail Aa, dengan izin Allah sebagaimana api yang panas tak mampu membakar Ibrahim dan sebagaimana raja yang zalim tak mampu untuk menodai Sarah terlalu banyak kisah-kisah keajaiban yang kita tengok dalam uh, sirah ataupun kisah orang yang nak dekatkan diri kepada Allah sungguh-sungguh dengan sabarnya dengan solatnya dengan doanya Allah sangat menghargai sangat mensyukuri. moga moga dengan datangnya hari Arafah esok ya kita makin Uh, banyakkan berdoa ya kita makin mendekatkan diri dengan Allah tanpa kita melupakan keluarga kita kita ajak sama-sama kita nak masuk syurga sama-sama kita nak dibebaskan dari azab neraka sama-sama mudah-mudahan sekian dulu daripada saya yang tak sempurna Ampun maaf dipinta. Terima kasih untuk kesudian bersama pagi ini. Moga kita sama-sama amalkan mana yang bermanfaat. Dan maafkan saya mana yang tersilap, terkurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.